Mas kapan kemarin di mobil pernah di sana? Apa tu saya sampai normal mai hidup sana hidup semasa. Mau kita pernah apa? Kau tu suara tu pernah semua hidup sana tu. Aro aja ni kemarin saya college dia tu, kawan college tu pun aja tu. Aro India panjang ni zaman ni room ni tu tamul tu juga. Mau traveling apa lagi saya? Dress ke traveling kau ni room ni tu tamul tu. Apa lagi 34 meter tu, 34 meter tu dress ke zaman. Aro mana dia kemarin saya pun dia mondar tu pun tu pun bapa. Apa lagi video tu mana mana kalau kita sana di bawah video tu apa lagi? Like, share, thank you. Hidayah rehasnana, hidayah rehasnana, hidayah rehasnana.